Dr. Mohd Arshil juga berpandangan ketiadaan tindakan secara bersepadu dan arahan koordinasi daripada peringkat atas sehingga bawah menjadi punca mengapa negara tidak dapat keluar daripada gelombang ketiga COVID-19. Dan ini turut disumbangkan dengan kelewatan dalam kawalan, diagnosis dan pengasingan kes-kes COVID-19. Apa yang saya nampak adalah yang pertama, ketiadaan unified action ataupun coordination daripada top down. Saya memberi komen ini daripada sudut pandangan profesional yang saya lihat, di mana ada banyak perkara yang telah diputuskan di sentral, tetapi apabila implementasi di peringkat negeri, lain negeri, lain implementasinya. Begitu juga dalam satu negeri, lain daerah, lain implementation. Ini apa yang kita dapat lihat. Ketiadaan unified action and coordination ini menyebabkan di dalam peperangan seperti yang kita tahu, ini peperangan melawan pandemik. Jadi kita kena ada satu line of command, a single standardized strategy yang mana semua boleh ikut.